Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pada semua. Oke, sekarang kita dah minggu ke 5, kuliah kedua. Oke, jadi sebelum ni kita dah masuk topik selection dan kita ada if, else dan keluarganya. Jadinya yang terakhir ataupun sebenarnya kita belajar tentang nested selection. Maksudnya dalam if else kita ada if else yang lain ataupun mungkin dalam if else kita ada if sahaja. Contohnya macam ni, kan? If else tetapi dalamnya ada if sahaja. Yang ni dalam if else ada if else yang lain. Okey. Jadinya kat sini kita belajar tentang braces, kat sini. Okey. Atau curly bracket. Okey, untuk baris yang lebih daripada satu baris. Okey, jadi kita boleh tengok contohnya kat sini. Kalau kita ada statement, if else statement yang contohnya macam ni. Kita ada if, kita ada if else. Kan? Jadinya sebenarnya else dekat sini dia kalau awak run kod ni dia akan dapat output yang berlainan daripada apa yang kita faham di sini. Sebab apa? Sebab else dekat sini sebenarnya dia bukanlah kalau di sini jadi false. Sebabnya else di sini sebenarnya kalau di sini false. Okay. Sebab apa? Sebab ini adalah beberapa baris. Bila beberapa baris, kita kena letak braces. Kita letak braces. Jadi kalau saya boleh ambil, kalau saya boleh tulis dekat sini. Saya tak bagi contoh pula dekat sini. Jadinya saya buka file yang baru. Saya buat file yang baru. Jadinya saya nak ambil kesemua ni. Okay. Gini. Jadinya di sini, kalau kita buat macam ni, seperti dalam contoh tadi, sebenarnya dia bermaksud begini. Sebab apa? Sebab else ni, kalau kita nak padankan dia dengan if kat sini, kita kena buat bracket. Ataupun braces, sorry. Jadi sepatutnya kita kena buat begini. Di sini letak satu. Dan di sini letak satu. Bermaksud if else berada dalam if. Kat sini. Kalau jadi kat sini, bila ada lebih pada satu baris, kita kena gunakan braces. Kalau kita tak buat, maksudnya else di sini seolah-olah sebenarnya else di sini adalah dia bersama dengan if di sini. Awak boleh, boleh tengoklah. Kita where else in this case is associated with the closest unpaired if, which is if yang ni, bukan if yang di sini. Okay, so awak boleh cuba letakkan nilai hours ni berapa supaya jadi true ataupun okay, kemudian kita tengok if else macam ni, nested if else. Sini ada if else ni, kita dah tengok contoh minggu lepas. Okay, kemudian dalam else ni ada lagi if else. Kemudian dalam else kat sini ada lagi if else. Nah, ada banyak kan, jadinya saya dah tulis sebelum ni lebih kurang macam ni punya kes. Kita ada 50k, lebih besar daripada 50k. So D dia adalah 0.07. Sorry, saya boleh pandang yang ni. No. Okay. Oh, sorry. Yang ni kan. Okay, kalau kurang ataupun sama dengan 50k, then kita akan pecahkan dia kepada dua kes.
sama ada kurang daripada 25K atau mana besar pada 25K. Itu kalau kurang daripada 25K, kita pecahkan dia lagi. Sama ada lebih besar daripada 1K atau sama dengan 1K ataupun lebih kecil daripada 1K. Kan jadi kita jadi macam ni lah. Ini dia punya if else tu. Okey. Tetapi ini agak mengelirukan. Jadi selalunya apa yang kita buat adalah kita pergi pada topik yang seterusnya adalah kita gunakan multiple selection. Multiple selection yang bermaksud kita ada if, kita ada else dan di tengah-tengah ni kita ada else if. Else if. Okey. Dan setiap if dan else if ni ada expression. Okey, saya terangkan dalam kuliah sebelum ni. Jadi, if expression 1 is true, then statement 1 will execute. Otherwise, statement 1 will be ignored. And then expression 2 will be considered. If expression 2 is true, then statement 2 will execute. Otherwise, ignore statement 2. Okay. But consider expression 3. Sampailah berapa banyak else if tu ada. Kan? If none of this expression is true, then execute statement last. Kat sini. Okay. Kalau tak ada satu pun yang betul, maka execute yang terakhir. Okay. Jadinya, dekat sini, antara untuk setiap kali kita jumpa if else ni, salah satu daripada statement akan execute. Bergantung kepada the truthness of any of this expression. Okay. Jadinya contohnya kat sini. Yang kita ada. Oh, sorry bukan ni. Yang ni kita boleh ubah suai dia. Kita boleh ubah suai dia. Sebab kita tak perlu gunakan if else saja. Maksudnya kita tak perlu buat seperti ini. Kan dia keliru. Jadi kita ubah dia. Rather than kita guna if else, kita akan guna if, else if dan else. Iaitu seperti ini. Okay. So kat sini yang pertama, if balance greater than 50K, samalah macam ni. Maka interest rate adalah 0.07. Okay. Kemudian yang statement-statement ataupun baris seterusnya yang berbeza. Okay, kita tengok dekat sini. If balance greater than or equals to 25K, yang bermaksud dia kurang daripada 50,000, maka interest rate dia adalah 0.05. So, kita buat kat sini. Else if balance greater than or equals to 25K and bukan or. Jika dia lebih daripada 25,000 dan kurang daripada 50,000, maka interest rate is 0.05. Then yang seterusnya, kita ada else, maksudnya balance greater than or equals to 25K is false. Maksud kat sini, balance mestilah, saya letak komen, kat sini balance mestilah less than 25K. Yang warna biru ni sebenarnya komen. Saya gunakan lain sikit saya punya IDE ni, Koblof ni. Jadi kat sini, if balance less than 25K, okay, and then if balance greater than or equals to 1K. So ni jadi statement yang seterusnya. If balance greater than or equals to 1K ataupun 1000 and balance less than 25K, which is ini, maka interest rate adalah 0.03. Okay. Else, maksudnya kes-kes semua ni tak dipenuhi, maka interest rate is 0. Okay, jadi yang ni nampak lagi dia punya perbezaan antara setiap kes. Okay. Kalau yang ni okay, ni faham. Yang ni pun faham. Bila dia ada nested dalam else tu, ada else, dan dalam else tu ada if dan else, jadi pening sikit. Yang dua case ni. Tapi kalau kat sini kita nampak jelas. Lebih besar daripada 50,000, kosong dengan 7.
Kalau kurang daripada 50,000 tetapi, sorry, kurang daripada 50,000 dan lebih besar atau sama dengan 25,000, so 0.05. Okay. So kalau kurang daripada 25,000 tetapi lebih besar atau sama dengan 1,000, maka 0.03. Selain itu, 0.00. Okay. Jadinya, lagi kemas kalau kita gunakan if, else, if, and else. Maksudnya kalau kita gunakan, dapat dipanggil sebagai multiple selection rather than kita buat nested selection. Okay, so kat sini kita ada multiple selection versus nested selections. Okay, tapi ada keadaan yang kita kena gunakan nested. Kan, terpaksa. Okay, so, kita guna ikut kesesuaian. Okay, tapi dalam kes-kes seperti ini, kita gunakan multiple selection. Okay, ada soalan ke? Di sini? Kan. Okay. And just recap lah apa yang kita buat sebelum ni. Okay, kita boleh run sebagai contoh. Please type your balance. Kalau boleh nampak. Ni bukan... sebab depan PC kan, so boleh nampak lah. Kalau dalam kelas mungkin tak nampak saiz ni. Ni type your balance, katakan saya ada 100,000, so dia pergi dapat 7,000 sebab 0.07 ataupun 7% daripada 100,000 adalah 7,000. Okay, kalau saya ada, let's say saya ada 25,000, no, let's say saya ada 25,000, dia akan pergi kat sini. Atau bagi kita lah saya ada 20,000. Dia akan pergi dekat kes yang ketiga. Iaitu 600. Okey. Okey. Kita tengok kod yang seterusnya. Sekejap eh. Okay, so kat sini ayat dia, knowing that the code is read chronologically from top to bottom one line per time, we can make the above code simpler by removing the AND operator in each expression. Kan? So kat sini kita nak code kita yang tadi. Yang ni kita ada, kalau kita masukkan balance, let's say kita masukkan 50,000. Sorry, kita masukkan 100,000. Jadinya if akan dekat sini dulu akan dinilai. 100,000 lebih besar daripada 50,000? True. True maksudnya interest rate automatic adalah 0.07. Okay. Katalah awak masukkan 30,000. 30,000. 30K. So 30K is balance lah. 30K greater than 50K. Jawapannya false. Bila false, di sini akan diabaikan. Secara automatik, kes yang kedua akan dipertimbangkan. So 30K greater than or equals to 25K, jawapannya true. Okay, so kat sini true. Kemudian the end. Kemudian 30K less than 50K, jawapannya true lah. Kalau tak, kalau false, maksudnya di sini mesti akan execute. Disebabkan dia false, barulah case yang di sini dipertimbangkan. Kan? Sebab 30,000 semestinya kurang daripada 50,000. Menyebabkan di sini false. Bila di sini false, terus pergi case yang ni. Jadinya redundant. Yang sini tak perlu sebenarnya. Kan? Sebab bila dah pergi sini, semestinya case yang kedua ni, case yang ni,
iaitu kes yang sama macam ni memang di sini memang akan dipenuhi lah. Kan sebab di atas ni jadi false, di sini memang akan secara true. Okey. Kalau di sini false, dia tak akan pergi kat sini. Di sini akan true. Okey. Jadinya kita tak perlukan case yang ni. Sama juga macam ni. Kan? Kalau telah awak punya kat sini 2000. Balance adalah 2000. 2000. Mula-mula case yang pertama akan dipertimbangkan. 2000 atau 2K greater than 50K false. Bila false, di sini akan diabaikan dan case seterusnya akan dipertimbangkan. 2K greater than or equal to 25K jawapannya false. Bila false, ini akan diabaikan. Kemudian yang seterusnya, 2K greater than or equal to 1K jawapannya true. And ini 2K less than 25K jawapannya true. Mesti true sebab dari sini kalau greater than or equals to adalah false untuk 2K, mesti lah lawannya iaitu less than akan jadi true. Jadi di sini slot always true. Jadinya kita boleh buang dia juga macam case yang pertama tadi. Okay. So sebab kita dapat kod yang ni. Okay, so kod yang kedua-dua kod ni adalah sama kecuali dia tak ada yang done dekat sini. Sebab ni done ni always true if the previous logical or expression is not true. Jadi kita tak perlukan dia. Buang je. Okay, kalau kita run, kita dapatlah interest rate dia 0.303. kemudian the interest paid is balance, berapa banyak balance kita kalikan dengan interest rate. Okay, yang ni faham ke? Kalau tak faham boleh, saya boleh jelaskan lagi. Yang tulis kat sini saya tak nak, macam saya sebelum ni saya tak nak masukkan sebab banyak dan buang masa saya. Nanti dah habis kelas nanti saya akan tunjukkan QR code. Okay. Saya akan tunjuk QR code after class. Okay, since you came late and then you type kat sini kan. Okay. Kalau datang awal, awak sempat nak scan. Okay. Sama juga yang ni. Okay, kita boleh tengok kod yang seterusnya. 69A. Okay. Sama juga macam sebelum ni. Kita pernah tengok yang grade. Lebih pada 90. Dapat A. So, please type your score. So, lebih kurang macam tadi. Yang ni adalah balance. Jadi, sekarang ni kita punya adalah score. Tapi, oh sorry. Cancel. Apa sebenarnya? Oh, okay. So kita ada score. Please type your score. Score adalah integer. If score greater than or equals to 90, kita akan see out. The grade is A. If score greater than or equals to 80 and score less than 90, maka grade is B. If score greater than or equals to 70 and score less than 80, grade is C. Dan juga untuk D dan the other cases adalah F. Okay. Jadi kat sini, sama macam tadi juga kan. Saya teringat satu contoh. Contoh dah selalu kalau pelajar buat silap. Rather than digunakan and, digunakan or. Maksudnya kat sini digunakan or. Gunakan or. Or kena ada dua tiang ni kan. Jadi awak ingat balik. Kalau masa belajar matematik, belajar pasal garis lurus, katalah kita ambil kes yang pertama, 80 dengan 90. Kita ada satu garis. Oh, sorry. Gunakan baris. Okay.
Oh, sorry. So katalah awak ada 80, 90. And then score, let's say score greater than or equals to 80. Kan? So awak ada begini. Sorry, saya nak gunakan warna lain. Ini. So awak akan ada satu garis yang sebegini. Kan? Dia apa-apa yang melebihi 80 adalah benar. Kan? Kemudian yang kedua adalah score less than 90. Okey. So dia kat sini less than dia adalah bulat, dia tak termasuk 90. Tetapi yang kurang daripadanya adalah benar. Eh? Yang bermaksud the whole any number from minus infinity, sorry. From minus infinity to infinity is always true. Maksudnya kalau awak buat macam ni, awak buat or, maka apa-apa nilai score pun akan beri true. Kan? Kalau awak masuk 50, katalah score kalau macam ni, katalah awak buat score 50. Okay. 50. Okay, sini false lah. Sebab 50 tak boleh greater than or equals to 90. Tengok kes kedua. Score greater than or equals to 80. Jawapannya false. Eh, ini false. Tapi kita ada or. Score iaitu 50 less than 90, jawapannya true. Dan kita tahu bila or false dengan true jadi true. Padahal kita sepatutnya 50 ni dia jatuh pada grade F. Tapi kita dapat grade B. Kan? Eh, jadinya tak boleh gunakan or. Kena gunakan and. Kat sini. Eh? So kita tengok and. Okay? Jadi kalau kat sini 80 sampai sini greater than satu nombor score lebih besar daripada 80 dan lebih kecil daripada 90. Bermaksud nombor tu berada di sini sahaja. Kan? Itu sebab berbeza. Dan dan. And and or. Okay? Kalau and hanya di sini sahaja yang dipertimbangkan. Ataupun dia ambil kira. Kalau or, the whole real line adalah betul. Jadi saya tak boleh gunakan or. Kena gunakan and. Eh? Score lebih besar daripada 80 dan kurang daripada 90. Bermaksud nilainya 80, 81, 82 sampai 89. Eh? Okey, ada faham ke apa saya cakap tadi? B. Okey, jadi sama juga macam kes tadi. Sebenarnya yang belah kiri ni tak perlu. Sebab dia akan always true. Eh. Yang ni will always be true if this is true. Kan, kalau ni true, yang sini akan true. Sebab apa true? Sebab yang atas ni false. Kan, lawan, complement kepada sini. Eh, jadinya kalau sini false, yang sini true, yang ni memang semestinya akan true. Jadinya kita tak perlukan dia pun. Eh, kita boleh buang dia. Eh, itu sebab kita dapat yang inilah kod 69B. Okay, so macam ni je. Kalau kita masukkan, kita try type to start your score 50, the grade is F. Okay. Okay. Sama juga. Okay, ataupun orang nak susun, nak terbalik pun boleh. Eh, so saya nak buka kod seterusnya, 69C. Sekejap ya. Okay. Okay, so tadi kita ada
score greater than 90, sorry, greater than or equals to 90, grade is A, score greater than or equals to 80, grade is B, ataupun kita nak terbalikkan dia. Kita nak bermula daripada rather than A, kita nak mula daripada F, boleh? If score less than 60, the grade is F. Score less than 70, the grade is D. Eh, so ni terbalik. Kan? So kita pertimbangkan nombor yang sini kita mula daripada nombor yang paling besar ataupun julid yang paling besar. Tapi yang di sini kita bermula dengan nombor yang paling kecil. Eh? Kalau kurang daripada 60, kurang daripada 70, kurang daripada 80, kurang daripada 90. Eh? Selain kalau nombor tersebut tak memuaskan atau tak memenuhi mana-mana di sini, dia akan bermaksud grade-nya adalah antara 91, sorry, 90 hingga 100. Eh, kita try. Let's say saya dapat 98. And please start your score, 98. Eh, so 90 akan disimpan dalam score. So kat sini, kita ingat 14 dia akan pertimbangkan secara chronologically daripada atas ke bawah. Okay, so if score, which is 98, less than 60. Eh? 98 less than 60, false. Maka di sini akan diabaikan. Pergi pada seterusnya. 98 less than 70, jawapannya false. Maka ni pun akan diabaikan. 98 less than 80, pun false. 98 less than 90, false juga. Akhirnya, tak ada satu, tak ada mana-mana pun yang dipenuhi, maka yang else ni akan execute, which is mungkin pelajar ni ataupun awak dapat E. Okay, please type your score 98, so your grade is E. Okay. Okay, 69C. Okay, so selain tu, sebab kita dah belajar sebelum ni, sekejap ya, dekat kita punya operator kita ada apa, less than equals to sorry, less than or equals to, greater than equals to, kita boleh guna equal, contohnya yang di sini, terusnya please type your grade. Okay. Kalau masukkan A, so grade, if grade equals A is true, then congratulations, excellent. Kita tengok sebelum ni. Kan? Kalau if grade equals to A is false, sebab apa? Sebab kita masukkan B sebagai contoh, then consider the second expression. Di sini. So grade equals to B or B equals to B, jawapannya true. Maka congratulations, good. Okay, dan sebagainya. Okay, so kat sini pun kita guna if, else, dan in between kita ada else if. Okay, ataupun macam kita belajar sebelum ni, ada orang dia tak suka masukkan huruf besar, dia nak cepat, dia nak masukkan huruf kecil, boleh. Okay, tapi kita kena tambah or operator. Yang ni semua benda yang sama, kita tengok sebelum ni. Kan, tak ada apa-apa yang baru pun. Okay. Okay. Mungkin saya nak minta awak buat satu contoh. So kita pergi pada switch structure. Okay. Boleh. Sekejap ya. Saya tengok. Contoh. Saya unshare sekejap. Saya punya screen. Week 4. Tak jumpa pula saya punya exercise ni. Saya bagi saya seminit dua lagi. Okay.
137. 137. Okay. Ini sama. Kita okay, ini soalan simple je. Okay. So, sekejap ya. Saya bisa kasih sebentar ya. Soalan nombor 8. Okay. Simple je. Saya nak share balik saya punya screen. Okay, harap boleh nampak screen saya. Kalau tak nampak, beritahu. Okay, ini simple je. Nombor macam tadi. Eh. The quadrant in which a line starting from the origin is located is determined by the angle the line makes with the positive x-axis. Kan? Biasalah kan? Katalah kita ada angle daripada 0 sampai 90, so dia adalah quadrant 1. Kalau 90 ke 180, dia adalah quadrant 2. Kalau 180 ke 270, dia adalah quadrant 3. Kalau 270 sampai 360 degree, ya, semua ni degree, ya, bukan radian, so dia adalah quadrant 4. Okay, using this information, write, compile and run a C++ program that accepts the angle of the line as user input and determine and display the correct quadrant for the input data. Okay. Jadi awak cuba buat satu program, mungkin saya bagi masa dalam 10 minit. Okay, awak akan minta user masukkan. Please insert, mungkin. Bolehkah saya tulis kat sini? Freehand, sekejap ya. Ini ke? Oh, tak boleh pula. Oh, sorry. Tak boleh ya. Yang ni apa? What is this? Okay, awak minta user masukkan please insert an angle contohnya. Then awak ada multiple selection atau awak akan ikut je arahan kat sini. Then awak display the correct quadrant. Sama ada quadrant 1, 2. Kan, ataupun tulislah macam the quadrant ataupun this is first quadrant, this is the second quadrant, this is third quadrant, this is fourth quadrant. Tu je. Okay. Tapi, mungkin boleh tambah sikit. Kalau lah angle tu adalah 0, 90, 180, 170, maka mungkin the angle lies on an axis. Okay. So, you ingat balik kalau kita belajar. Okay. Macam ni. Sorry, maksud dia adalah macam ni lah. Okay, ini simple math kan? Okay. Let's say, tengah kosong. 90 darjah. Sorry, kita guna darjah. 180. Ini adalah 270. So, kosong sampai 90 adalah kuadran pertama. Okay. Ini adalah kuadran kedua. Kuadran ketiga. Ini adalah kuadran keempat. Okay, mungkin awak boleh buat please. I'm not sure, kan? Guna ayat awak sendiri. Atau dia akan masukkan Cin, mungkin. Apa? Atau mungkin the angle is in quadrant. Mungkin lah. Buat ayat awak sendiri. Tetapi sama ada yang ni ataupun the angle is on an axis. Kalau dia berada tepat-tepat kat sini.
So, saya rasa tak payah tunjuk kat ini. Tadi yang saya tunjuk ini. Baik, saya tunjuk yang ini. Okay. So, sekarang ni 11.42. Yeah, kita cuba buat. Mungkin sampai 11.55. Okay. 11.55 kita kita resume. Boleh eh? Okay, cuba dulu kalau faham ni. Then kita bawa-bawa, barulah kita boleh pergi topik yang seterusnya. Okay, iaitu switch statement. Okay. So, ada 12 minit kot. Silalah cuba.
Ada yang dah siap? Boleh share, boleh print screen sebagai contoh, and then boleh letak dekat meeting chat ni. Kan? Copy paste dan boleh letak. So kita boleh tengok sama-sama. Ada? Kena saya panggil nama pun boleh juga. Sebenarnya. Siapa? Ah, mungkin yang nama dekat sini kot. Okay, Alia Natasha? Ada? Dah siap? Alia Natasha? Ada tak ke tak ada? Tak siap lagi, doktor. Okey, tak apa. Noor Adriana binti Ramli. Dah siap ke? Ada tak Noor Adriana? Noor Doktor. Adriana. Yep. Doktor, saya nak tanya. Untuk yang 0.90 dengan 180-270 tu, dia kena buat output dia kalau kita letak 90 tu nanti dia keluar on the line eh, bukannya on quadrant. Maksudnya macam tu ke? Okay. Okay. Siapa yang siap? Pekan tak ada seorang yang siap? Husna? Husna Adnan? Siap tak? Okey, sekarang tengok kejap. Okey, pertama sekali komen saya rather than awak gunakan if else, nested if else dekat sini. Awak gunakan gunakan ni. Kan, if, else, okay, gunakan multiple selection, okay, yang ni dia punya syntax dia, okay, betul tak, awak punya apa ni Azra, orang nak dapat tak, katalah, dapat, okey, kita tengok. Kalau 270, 360, fourth quadrant, selain tu, maksudnya selain daripada yang ni, dia akan pecahkan dia. 180, 270. Else. Maksudnya yang tak memenuhi apa-apa statement, semua dia letakkan di else, kan? Okey. So, beginilah. Jadi ada banyak else. 1, 2, 3, 4. Okey. Ini susah sikit nak tengok lah. Okay, kalau boleh print screen macam ni pun okay. Siapa ni? Fatin Nabila dan Veronica. Tapi tak apa. See in, please enter the angle. Okay. Angle less than 90, the angle is in. Okay. Yang ni angle 3. Okey, saya rasa betul. Okey. Good. Dapat kan? Seperti Nabila kan? Okey. So, how do I... Bagi thumbs up. Thumb up. Tengok Veronica.
Ini saya tak pasti. Maksudnya awak create satu, awak create variable 1, 2, 3, 4, 5. Awak create variable yang namanya adalah 0, 90, 180, 270, 360. Enter the angle, so dia akan masukkan 5 angle. Sorry, I don't want to comment tadi. If the angle is less than 90, nak tanya. Ya. Yeah. Kalau kita buat the angle is less than 90, lepas tu kita tak letak equal sign, 90 tu tak termasuk lah kan? So kalau nanti user see in 90, dia jadi apa? Tu sebab macam kes kawan awak ni. Line dan Kau nak mencarut pun kena silent eh. Sebab semua dengar. Okay. Mungkin saya boleh, next time saya boleh. Siapa nak cakap kena by invitation kot. Okay. Jadi ya, sorry. Soalan tadi, Elisha kan. Okay, saya boleh buat kat sini. Macam sebenarnya, basically jawapan saya ni. Lebih kurang macam. Sorry, bukan jawapan saya tak buat lagi. Yeah, tapi saya rasa. Jawapan sama macam Fatin Nabila ni. Okay, saya ambil, saya letak kat sini. So, saya nak file baru. Ini adalah code untuk exercise multiple selection. Okay. So, saya nak ambil semua ni. Kini nak untuk menjawab soalan tadi. Boleh padam, ni boleh padam. Okay, double angle. So nak guna double boleh, nak guna integer pun boleh. Okay, selalu angle guna double kan. Please enter the angle. Okay, see out. See in angle. Kita suruh masukkan. And jika angle less than 90, so the angle is in first quadrant. Itulah angle. Greater than 90, tapi less than, sorry, angle greater than 90 and angle less than 180, maka the angle is in second quadrant. Kemudian, if the angle less than, sorry, greater than 180 and angle less than 270, angle is in third quadrant. Dan seterusnya, angle greater than 270, but, sorry, and less than 360, angle is fourth quadrant. Kemudian kita ada else. Else ni apa? Else ni adalah yang mana-mana pun tak memenuhi di sini. Iaitu apa? Kalau 90, 180, 270, 360. Kan? Semuanya akan pergi, the angle is on x-axis. Kan? So kita cuba. Kita try, please enter the angle. Sorry, mungkin saya nak ubah skor sikit. Macam ni. Entry angle. So, katalah 60. So, the angle is in first quadrant. Kan betul lah kan? Kata kita masukkan. Berapa? 355. Angle is in fourth quadrant. Betul lah kan? Okay, jadi katalah kita masukkan 90. Okay. Kalau kita masukkan 90, di sini akan jadi 90 less than 90, 90 less than 90, jawapannya false. 90 greater than 90 and less than angle, sorry, less than 180. Di sini 90 greater than 90, jawapannya false. Sorry, saya comment sikit. False. And 90 less than 180, jawapannya true. Tetapi false and true jadi false. Sebab and kan? Kalau and operator, kalau ada satu je false, maka dia akan jadi false. Okay. So kat sini pula. Sini dah false tadi. Sini pula. Okay, katalah kat sini angle adalah berapa tadi? 90. Okay. 90 greater than 180, of course lah. False. And 90 less than 270, jawapannya true. So false and true dapat
false. Okay. 90 greater than 2000, sorry, bila di sini false, dia akan pergi ke seterusnya. 90 greater than 270, jawapan dia false. 90 less than 360, jawapan dia true. So, false and true jadi false. So, kalau semua ni tak benar, di sini akan secara automatiknya akan execute. Eh? So, kat sini kalau saya enter, saya akan dapat the angle is on n-axis. Kan? Tapi kalau kita nak lagi nak refine dia, kita boleh on positive x-axis, positive y-axis, tu lagi banyaklah kita punya pilihan dekat sini. Eh, tapi kita tak nak. Kita tak nak yang macam tu. Okay? Tapi ada satu kelemahan. Siapa yang tahu? Kod ni. Ada satu kelemahan dia. Apa dia? Eh, tapi ni memang dia hasilkan output yang kita nak lah. Kan? Tapi mungkin ada penambahbaikan yang kita boleh buat. Apa dia? Siapa tahu? Ada yang tahu? Boleh type? Kalau nak. Katalah awak masukkan sudut yang lebih besar daripada 360. Okay. Contohnya awak masukkan, enter the angle. Katalah awak masukkan 361. Okay. 361. So di sini 361, sini jadi false. Sini jadi false. Sini jadi false, jadi false lah. Sini false, sini false, false. Sini pun false sebab 361 greater than, sini jadi true. Sini false, jadinya false. Sini true, sini false, jadi false. 361 greater than, sini pun true, tapi sini false, so false. Jadinya, 361 bila awak enter, dia akan secara automatik akan pergi kat sini. Kan, sebab apa? Sebab sini semua false. Kan, bila sini semua false, maka secara automatik, sini akan execute. Okay. Jadinya, tapi tak betul. 361 adalah satu darjah, kan? Tapi pada pusingan yang seterusnya, kan? Sebab satu pusingan adalah 360 darjah. Jadinya, dia dah pusing satu darjah, pusing 360 darjah, dia pusing lagi, dia tambah sikit satu darjah. Okay? Dia macam nak ubah sesuai dia. Okay? Ada, mungkin ada beberapa penambahbaikan yang kita boleh buat. Selain tu, kalau awak masukkan sudut negatif, kita lah masukkan negatif 10, eh, negatif 10, so negatif 10 less than 90, jawapannya true, kan? So dia akan execute, kita try. So angle is in first quadrant, pada negatif 10, dia adalah quadrant keempat, cuma arah dia bertentangan, kan? So, ada dua isu kat sini lah. Okay. Kat sini. Oh, sorry. Dia tak. Send me on speech. Speech after.
Doktor, doktor mute ke? Oh, sorry. Dia automatically dia mute dan saya tak share pula. Okay, jadi problem ni kat sini adalah sekejap ya. Kod ni dah okay, dia lakukan apa yang kita nak tapi ada kelemahan bila kita semak. Eh, iaitu negative angle dengan angles greater than 361 degree give wrong quadrant. Kan? Eh, kalau kita masukkan tadi, eh, kita masukkan negatif 10, dia bagi kita first quadrant. Padahal negatif 10, dia adalah fourth quadrant. Kalau kita masukkan 361, dia bagi kita on axis. Padahal tak, 361 degree adalah first quadrant. Eh, jadi mungkin kita boleh tambah baik. Okay, yang saya terfikir sekarang, mungkin kita improve dia. Sini. Mungkin kita boleh apa? Mungkin kita boleh buat angle adalah angle bahagi oh no. 360. Oh no. Kalau kita buat macam tu, sana. Kalau kita guna, sorry, kalau angle adalah integer, kita boleh gunakan remainder, kan? Kita bagi 360 aja. Tapi sebab double, saya kena fikir dulu. Okay, tak apa. Okay, itu benda lain yang kita boleh fikir kemudian. Okay, tapi yang penting yang ni, if else statement yang awak kena, sorry, multiple selection yang awak kena faham. Eh, macam mana? Okay, so yang ni dia punya kelemahan dia. Negative values, sorry, ataupun negative angle dengan angles greater than 361. Betul, dalam exam awak diminta buat code, awak diberi problem, awak buat code, kemudian code awak tu boleh jalan. Kan, walaupun boleh jalan, masihkan output yang kita nak, kan? Tapi mungkin awak tak buat makan penuh kalau ada benda-benda macam ni. Ada bugs. Kan? Jadi kalau kita masukkan negative angle, negative value, dia beri jawapan yang berlainan. Kan? Daripada apa yang kita nak. Ha, jadinya, walaupun dapat apa yang seperti diminta, tapi bila kita check ada kelemahan, then awak tak buat makan penuh. Okay? Oh, sorry. Okay. Ada mungkin nanti saya fikirkan mungkin kod yang boleh ditambah baik nanti. Nanti saya akan postkan dalam UKM folio. Okay, so ada apa-apa soalan ke kaitan ni? Eh, sebelum kita pergi switch. Oh, sorry, ada satu topik lagi dan switch. Ada tak? Okey, kalau tak ada, kita take 5 dulu. Eh. Sekarang 12.15, so kita sambung dalam pukul 12.21. Eh, 21, kita akan masuk topik yang seterusnya. Okey.
Boleh. Okey, sambung kembali. Sekejap ya. Okey, satu topik yang penting iaitu confusion, confusion between equality operator and the assignment operator. Okey, sebelum ni kita saya terangkan. Okey. Kita ada ni kalau satu saja dipanggil assignment operator. Kalau ada dua, barulah nama dia equality. Ataupun equality betul lah. Equality operator. Okay. Kalau awak buat contohnya begini. Sekejap ni saya nak buka kod saya. Kenapa keluar benda lain bukan yang sepatutnya? Bukan ni. Sekejap ya. Tak apalah, saya ambil. Ya, ya. Saya tahu apa yang berlaku. Okey, ini. Dan satu lagi.
Okay. Macam ni. Okay, kita pertimbangkan yang atas dulu. Okay. Okay, int x. Okay. So kat sini, pertama x adalah integer. Jika if x equals 5 ataupun if x is 5 ataupun 5 ataupun x is given a value 5, maka see out the value is 5. Okay, so kalau kita run sini, the value is 5 and the keluar kat sini. The value is 5. Ataupun kalau awak buat, jangan kata awak letak 5. Kalau awak letak 3 pun, akan betul. Eh? Sentiasa di sini akan run. Yang itu satu pun sama. Eh? Sebab apa? Sebab kat sini kita assign x equals to a number. Maksudnya x becomes a number. Okay? Which is non-zero number. Then, jadinya, kat sini, macam kita belajar sebelum ni, any non-zero number akan dikira sebagai true. Bila ni sini true, maka di sini akan sentiasa execute. Kita akan selalu dapat output yang ni. Walaupun awak letak pada permulaannya, awak buat x sama dengan 5. Kan? Kemudian kat sini, awak assign x kepada daripada 5 kepada negatif 1. Awak gantikan nilai 5 kepada negatif 1. Okay? Ataupun kalau awak letak kosong pun. Sebab apa? Sebab awak assign nilai x dengan satu nilai yang lain, iaitu negatif 1. Okey? Ini berbeza kalau kalau begini. Oh, sorry. Oh, sorry, kenapa? Tak apa. Gini. Katalah x sama dengan kosong. If x equals to 5, the value is 5. Tak keluar apa-apa. Sebab x nilainya kosong. Kat sini berlaku perbandingan. Kosong equals 5 sebab x sama dengan kosong kan? So, x equals 0. Then 0 equals 5, jawapannya false. Bila false, di sini akan diabaikan. That's why kita tak nampak apa-apa. Berbanding yang atas, setelah kita buat 5, x sama dengan kosong kan, at the first place. And then jika x is 5, the value is 5. Macam itulah. Kan? So kalau kita run, dia akan keluar. Kan? Sebab apa? Sebab nilai sini sentiasa true. Tak kisahlah awak buat ni apa-apa pun. 9. Kan? Sebab di sini berlaku reassignment. So kat sini, reassignment. Of the value of x. So x get new value. Kalau awak see out, x, awak akan dapat berapa? 9 atau 5? Awak akan dapat 5. Kan? Sebab apa? Sebab assignment ni berlaku. X sama dengan 5. X bukan lagi 9. X no longer 9. Kan? Tapi, but x is now 5. So x equals to 5. Since 5 is not 0, then this will always be true. Okay, that's why awak dapat output. Okay, dia berbeza sekali lagi dengan yang atas, yang bawah ni. Awak assign x dengan 9, nilainya kat atas ni. Kemudian jika if x equals 5 is true. So dalam kes ni, is false because x adalah 9. So kat sini 9 equals to 5 is false. Tak betul. Okay, that's why kita tak dapat apa-apa output. Okay. Tadinya kat sini, ini adalah comparison.
kan, ataupun evaluation of the expression, whether true or false. Sini, the assignment of the value of x always true if not zero. Okay, jadinya selalunya apa yang awak nak adalah di sini. Kan, comparison, bukan assignment. Okay, jadi kalau buat jawab soalan, exam ke apa ke, awak kena hati-hati. Jangan tertinggal tanda sama dengan. Dia kena ada dua, baru dia jadi equal. Otherwise, dia adalah assignment. Jadi, kena ingatlah, setiasa kena ingat yang ni. Satu, assignment operator. Kalau dua, equality operator. Okay. Sekarang, lupakan yang tu. Kita pergi pada topik terakhir untuk untuk selection ni. Iaitu switch structure. Okay. Tadi sebelum ni kita ada if. Sebelum ni kita ada if. Kemudian kita ada if, else. Kemudian kita ada nested if. Ataupun nested if else, kan, dalam if else ada if else lagi dan sebagainya. Kemudian kita ada if, tengah-tengahnya ada else if, kemudian else, kan. So ni adalah multiple selection. Ni kena buang. Okay. So sekarang ni yang kedua kita akan belajar switch. Switch sebenarnya selalunya switch ni dia boleh adalah alternative to multiple selection. Awak boleh gunakan multiple selection if, else, if, else. Kalau awak tak nak, awak boleh gunakan switch selalunya. Kalau exam, selalunya kita akan minta, exam, kita akan bagi code, given, kadang-kadang given a code, given a program, written in multiple selection. Okay, so modify ataupun convert the program to using a switch structure. Okay, rather than gunakan or vice versa. Okay, sama ada awak gunakan, kadang-kadang awak kena gunakan, awak diberi multiple selection, maksudnya if, else, awak diminta untuk tukarkan kepada switch. Ataupun kadang-kadang awak diberi switch, awak diminta untuk tukarkan kepada if, else. Okay, so ini maksud vice versa. Okay, biasa soalan tu. So command ni macam mana? Ataupun syntax ni macam mana? Syntax ni dia punya grammar lah. Okay, switch mana expression? Berbeza sikit. Kalau di sini, if expression 1, expression 2, expression 3 ada statement kan? Ini satu je. Switch expression, and then ada case sampai yang terakhir default. Kemudian kita ada colon, bukan semicolon tapi colon. Value 1, value 2, value 3 yang kita akan dapat daripada expression nanti. Kemudian statements. Statement 1, statement 2 sampai statement n, for example. Kemudian setiap statement ni dia ada break.
Okay, kecuali default. Default, dia tak ada break. Okay, tak susah pun sebenarnya. Nanti bila awak tengok nanti sebenarnya tak susah pun. Jadi kat sini switch, case, break, default are reserved words. So tak boleh guna untuk nama verbal, nama file dan sebagainya. After the value of expression is evaluated, nanti expression ni akan will be evaluated. Okay. This value is used to choose and perform the action specified in the statement that follow the reserve word case. Okay. Jadinya, expression ni akan dinilai dan value ni yang mana satu yang memenuhi expression tersebut yang kiranya statementnya akan execute. Maksudnya value mana sebenarnya yang memenuhi expression tersebut. Maka statementnya akan execute. Kalau tak ada mana-mana value yang memenuhi expression, maka default yang akan, statement pada default yang akan execute. Dia macam else juga. Kat sini, kalau sini true, kalau di sini akan execute. Kalau di sini false, seterusnya akan dipertimbangkan sampai habis. Kalau tak ada mana-mana case yang akan yang memenuhi yang true, maka else ataupun statement pada else yang akan execute. So sama juga. Dalam di sini kita ada else, kalau dalam ni switch kita ada default. Kalau tak ada mana-mana pun value yang satisfies expression, maka statement pada default yang akan execute. Okay. Ni lah disebut kat sini. And if the value of expression does not any of the case value, statement following the default label will be will execute. Okay. Break. Kita nampak break untuk semua case ni. Sebenarnya boleh tambah juga break dekat statement ni pada default ni. Tapi tak perlu pun. Sebab apa break ni? Break causes imminent exit from the switch structure. Maksudnya bila jumpa perkataan break ni, kita punya structure ni terus habis, terus tamat. Contoh kat sini katalah value 1 true, then statement 1 akan execute. Lepas statement selesai execute, break. Bila break, case value 2 apa semua tak akan dibaca. Okay. Tapi katalah case value 1 tak memenuhi expression, maka case value 2 akan dinilai. Kalau memenuhi, maka statement tu akan execute dan bila dan break akan dibaca terus tamat. Okay, so dekat sini kita tak perlukan braces pada case ni. Walaupun ada dua baris kat sini kan, kita tak perlu pun. Kenapa? Sebab memang macam tu lah dia punya setting dia dah begitu. Walaupun lebih daripada satu baris, kita tak perlukan braces ni ataupun curly bracket. Berbanding dengan yang ni, kita perlukan. Kalau lebih daripada satu baris, perlu. Yang ni tak perlu. Okay, tapi kekurangannya adalah kita perlukan break. Untuk bagi tahu dah tamat. Okay. Note that default does not need a break. Sini. The flow of the execution. Macam ni lah. Kalau ni ada expression kita. Kat sini. Okay, kalau case value 1 dipenuhi ataupun true. Yang sini true. Maka statement 1 akan execute. Memang akan execute. Kemudian dia akan jumpa break. Sebab apa? Sebab break ada bawah statement 1. Kan? So, break dan pergi sini. Dia akan terus pergi bawah. Terus tamat. Katalah case value 1 tak dipenuhi. False. Maka akan pergi pada case value 2 yang seterusnya. Yang ni. So kalau true, maka statement 2 akan execute. Statement 2 yang kat sini akan execute. Kena akan jumpa break. Bila jumpa break, maka pergi sini, pergi kanan, terus turun bawah, terus tamat. Okay. Okay. Jadinya, kalau case value 2 false, maka dia akan tengok pada case value 3 dan sebagainya. Okay. Kalau tak ada break, sebenarnya saya tak apa lengkap pun sini. Kalau tak ada break, sebenarnya statement dia akan pergi ke
case value 2. Eh, kalau tak ada break, maksudnya dia tak akan keluar. Dia akan pergi pada case seterusnya. Tak ada break, dia akan pergi pada case seterusnya. Okay, so gambar ni mungkin ada kekurangan sikit, tapi ini pun dah cukup bagus sebenarnya. Okay, contoh. Kita ambil satu contoh. Sekejap ya. Open 71, 72. Ya ni, grid. Okay, kita bandingkan dia dengan grid yang, sorry, dengan, oh sorry. Cancel, kejap. Apa ni, yang tadi ni. Okay, ni saya nak padam. Saya nak tengok multiple selection. Oh, yang ni kot. Okay. Sorry, terbuka salah faham. Create CPP. Ah, okay. Okay. Ni adalah kod kita untuk kalau kita gunakan multiple selection. Please type your grid. Then pengguna akan see in grid. If grid equals to A, congratulations. Sorry, congratulations, excellent, dan sebagainya. Jadi macam mana kita nak ubah dia kepada switch? Macam ni. Kan, nampak panjang sikit. Okay, so mungkin kita buat sama-sama. Okay, saya nak ubah dia. Saya nak buat kod 72A. Dekat kelas. Switch per lecture. Switch. Okay, kita ubah sama-sama. So ini kita kekalkan. Character grid. Please type your grid. Grid. Okay, sekarang kita tak nak guna semua ni. Kita nak guna switch. Kita buat switch. Grid. Okay, yang ni saya letak kat bawah. Jadi kita ikut dia punya format dia. Switch expression. Expression tu adalah grid. So kat sini bukan logical expression. Dia just hanya variable sebenarnya. Okay. Kemudian apa lagi? Tak ada apa-apa. Kemudian kita perlukan braces. Okay. So. Okay. Then case. Case. Case apa? Value 1. Value tu apa? Yang ni. A ni. Kemudian colon. Okey. Kemudian statement dia. Statement dia adalah ni. Congratulations. Excellent. Okey. So ini statement dia, ya. Maksudnya kat sini case macam ni. Sekejap, lain sikit dah nampak. Oh betul lah. Okey. So case A, maksudnya value 1 ni kita akan bandingkan, adakah sama dengan expression ni? Okay. Adakah grade sama dengan A? Kalau sama, see out, congratulations, excellent. Dan kita perlukan satu lagi iaitu break. Then kita buat benda yang sama untuk B. Okay. Dan yang lain. Jadi yang saya buat terus untuk B dan C. Sekejap ya. Ni. Okay, ni B. Dan ini C. So yang untuk B, congratulation, good. Itu biasa je kan macam tu kan. Kalau yang ni, mungkin please try again. Okay, so dah habis semua. Okay. Kemudian yang last sekali. Okay, default. Okay. Default statement, iaitu please work much harder. Okay, kita boleh letak break, tak nak letak pun tak apa. Sebab break ni tujuan ni untuk tamatkan kita punya structure. So kalau dah sampai sini, memang dah tamat dah pun. So tak perlu nak buat dua kali. Okay, kita cuba run. Please type your grade, A. Congratulations, excellent. Okay, betul lah. Okay, kita dapat D. Please work much harder, which is kat sini. Jadi bila kita masukkan kod kita, bila kita masukkan A contohnya, A akan disimpan dalam grade. Kita besarkan sikit. A akan disimpan dalam grade. Kemudian
switch grid, kat sini akan berlaku perbandingan. A sama dengan A kat sini. Kalau sama, kalau true, maka C out. Okay. Jadi kat sini awak tak perlu buat, kalau sebelum ni if else awak kena buat grid sama dengan A macam tu. Kan? Tapi tak perlu. Okay. So tak perlu untuk A, untuk B tak perlu. Kan awak hanya letak A sahaja. Buat grid dekat sini. Maksudnya dia macam shortcut lah. Eh, dekat sini. Okay. Okay. So, katalah kita masukkan B. Okay. Bila kita masukkan B, akan berlaku perbandingan dulu. B, iaitu grid, adalah akan sama dengan A. Jawapannya tak. False. Kan, tak betul. So, tak betul. Akan, yang di sini takkan dibaca. Bagi 13, bagi 14 takkan dibaca. Terus pada kes yang kedua. B sama dengan B, yes, true. Maka, C out, congratulations, and break. So, tamat terus program. Okay, so sebenarnya fungsi sama je. Macam multiple selection. Okay, ada masalah ke kat sini? Oh, sorry. Ada ke? Okey, macam mana pula kalau apa? Ada kes yang orang malas nak masukkan, bukan malas lah. Mungkin malas ataupun mungkin for some reason dia nak cepat contohnya. Dia masukkan huruf kecil. Macam mana? Kan? Kalau kod kita sebelum sebelum ni ni. Kan kita ada A besar dan A kecil. Kan? Okay. Jadi tak apalah. Kan? Yang ni boleh lah sebab dia grade A ada boleh gunakan or. Kan? Boleh gunakan or. Sama ada A besar ataupun A kecil. Tapi kat sini kita nak gunakan or macam mana? Adakah kita buat macam ni? A besar, A kecil. Kita cuba. Kalau kita masukkan A kecil, dia bagi tahu please work much harder. Tak ada error, error tak ada, tapi dia bagi kita jawapan yang salah. Patutnya congratulations. Sepatutnya. Kan? Tapi dia tak bagi. Eh, jadi macam mana? Eh, itu adalah sebenarnya kita sekejap ya, 7A, 72A, 72B. Eh, kita tambah case. Eh, tadi kita ada case A atau C out, break, case B, C out, break, case C, C out, break, default. Sekarang ni kita tambah. Eh, case, case A besar, case A kecil, C out, break. Maksudnya apa? Eh, kat sini akan berlaku perbandingan. Eh, katalah kita masukkan A. Saya compile, saya run. Katalah saya masukkan A besar. Okay. So A besar, dia akan simpan dalam grade. Kemudian switch grade A. So case A sama kan? A, so di sini true. Bila true, dia, apa dia akan buat? Secara automatik ia akan turun bawah. Kan? Sebab tak ada break. Kalau ada break, macam ni, dia akan terus tamat. Dia akan abaikan kes terus-terusnya. Tapi dalam kes ni, kita tak ada break. Kat sini. Bila tak ada break, dia akan terus pergi kes yang bawah. Itu sebab dalam switch, kita perlukan break untuk setiap kes. Untuk pisahkan dia antara break-break tersebut. Kalau tak ada break, dia akan baca, kalau kita buang ni, dia akan baca case A, dia akan baca case B dan sebagainya. Kita boleh try sekarang pun, kita boleh cuba. Kalau kita masukkan A, no, tak boleh kot. Mungkin saya kena padam dulu yang lain. Tapi tak apa, kita buat yang ni dulu. Okay, kat sini, bila tak ada break, maksudnya dia akan baca, dia akan turun. Turun, turun, turun sehingga sehinggalah jumpa break. So maksudnya kat sini, kalau awak masukkan A besar, so kat sini dia akan turun. Pada A, sini true, dia akan pergi sini. Okay? Dan dia akan congratulations. Okay? Maksudnya perbandingan ni hanya berlaku dekat sini saja. Itu dia break. Bila break, yang B ni tak ada dah.
Kalau awak masukkan A kecil, A besar samakan A kecil? Tak. Tak sama. Kan? So, sini jadi false. Tetapi case A besar, sorry, A kecil, kat sini true lah. Sebab memang A kecil kan? Kalau enter, dia akan keluarkan calculation excellent. Eh? Jadi kat sini kita tak boleh gunakan or operator. Tapi kita boleh create dua case seperti ini. Yang mana case tersebut dia berkongsi statement. Yang ini. Dan tiada break antaranya. Sama juga untuk B, untuk C. Okay. Eh? Faham ke? Saya tak faham. Okay, so nota pun dah ada kan? So boleh cuba sendiri. Then, kat sini. So ini saya cakap lah. Kalau buat macam ni dia not allowed. Okay. Kemudian mungkin contoh yang ada dua contoh lagi. Sekejap ya. Lagi berapa? 9 minit. Berapa minit lagi? Okay. Katalah your score. Switch score. Okay, kita bandingkan kod kita multiple selection untuk score. Eh, yang ni. Oh, sekejap. Okay, kalau lebih besar daripada 90, sorry, lebih besar sama dengan 90, A. 80 sampai 90, B dan sebagainya. Ini kalau guna if else. Ini senang. Tapi macam mana kalau kita nak guna switch? Okay. So nak guna switch, kita masukkan, please type your score. Let's say kita masukkan 90. Okay. So 90 adalah, kelemahan dia adalah integer. 90 bahagi 10, kita dapat dia punya remainder dia, iaitu, sorry, kita dapat dia punya 90 bahagi 10, dapat 9. Okay. So 9, kita boleh buat macam ni sebenarnya. Tak ada masalah. Okay. The grade is A. Okay. Kalau 100, 100 bahagi 10, 10, the grade is A. Kalau 80, 85 contohnya, itu sebab kita gunakan bahagi di sini dan di sini kena integer. Okay. Jadi kat sini untuk break ni awak terpaksa bahagikan dia. Dia tak macam di sini. Awak boleh gunakan range. Okay. Di sini awak kena bahagikan dan dia akan beri nilai the integer part sahaja. Sebab integer bahagi integer dapat integer part. Okay. Kemudian saya ingat yang the newer version, saya lupa pula nak masukkan kat sini. Mungkin saya boleh buat 73B kot. Eh? Kalau kita gunakan apa? Sekejap saya tengok. 90. Saya ingat kita boleh, sekejap je saya tengok. Kalau saya pernah belajar C++, mungkin dia tahu. Okay. So case, kalau kita nak buat macam ni pun tak apa sebenarnya. Score. Ini pun tak perlu. Kita tak perlu bagi 10. Saya ingat yang ni kita boleh buat 90 until 100. Saya ingat boleh kot yang the newer version. Sekejap kita try. Saya baru terfikir bila ajar ni. Okay. Sekejap dia. Oops. Sekali lagi. Tak boleh. Sekejap dia. Kalau kita masukkan 99, the grade is A. Kalau kita masukkan 80, oops, sorry, the grade is F. Okay, betul. Okay, kalau yang the newer version of C++ ni, kita boleh gunakan. Tak perlu kita buat macam tadi. Okay, tak perlu bagi 10 cari dia punya remainder. Kita boleh gunakan range macam ni.
termasukkan range dia. So kena buat macam ni kot, 90 dan begini. Okey, dan di sini saya ingat kalau kita guna double pun tak ada masalah. Okey. Oh, dia kena integer. Awak kena integer juga. Switch quantity not and integer. So kena gunakan integer juga. Okey, sorry lah saya baru terfikir benda ni. Dan terus buat kat sini. Okey, jadi yang lain pun kita boleh ubah suar juga. Okey, kalau 90 sampai 100 dia ialah A. Okey. So yang ni kita ubah suar terus sekarang. Okey, so kalau let's say 80 ke 90. Maksudnya 80 hingga 99 adalah B. 70 hingga 79 adalah C. 60 hingga 69 adalah D. And then default kita tak kacau. Okay, kita try. Oh, kenapa? Duplicate or overlapping case value. Oh, sorry. Bukan 99 tapi 89. Okay. Please type your score. Let's say kita masukkan 65. Dapat D. Dapat 65 kat sini. Okay, so try satu lagi. Oh, sorry. 100. Dapat A. Okay, just true lah. Okay, satu lagi. Okay, kat sini kita masukkan katalah 79. Jadi kita akan dapat C. Okay, betul. Selain tu, katalah kita dapat 34 bagi F. Okay. Jadi kat sini awak boleh gunakan yang macam tadi. Saya akan kemas kini balik kod yang saya dah muat naik tadi. Sama ada awak gunakan, awak cari dia punya hasil bahagi integer part sahaja dan gunakan kes ni. Jadi kalau 96 bahagi 10 dapat 9 kan, sebab integer bahagi integer dapat dia integer part saja, iaitu 9. So semua kes yang 90-an akan jatuh pada kes ini. Yang kes yang 80-an semua sini, 70-an semua kat sini, 60-an semua di sini, yang 100 dekat sini. Tapi kalau tak nak guna yang tu, guna yang kes yang seterusnya ni. Ya, gunakan range. Okey, 90 ke 100 E. Jadi yang switch ni awak tak gunakan logical operator. Okay, so ada satu lagi kod yang saya nak minta awak study sendiri. Okay, iaitu calculator. Ini kod ni yang saya dah buat. Calculator, ni senang je. Okay, tolong tengok, tolong cuba. Kod dia dah ada. Okay, so this program was taken from this website. Okay, kalau ada apa-apa soalan, dah tengah hari dah. Okay, kalau ada apa soalan boleh tanya kalau ada. Kalau siapa yang nak beredar pun boleh, tak ada masalah. Otherwise kita tutup je. Adakah? Okay, kalau tak ada tak apa. Terima kasih. Jadinya untuk minggu depan kita akan pergi topik yang seterusnya, iaitu repetition kan. For loop, while loop, do while loop. Okay, tu saja daripada saya. Yeah. Kejap nak tanya sikit je. Saya ada buat yang macam apa minggu lepas punya coding tu, yang untuk if else tu kan. Rasanya nested tu. Lepas tu saya buat tapi dia tak boleh run. Dia tak ada tengokkan apa yang pelik ni. Kejap boleh saya share screen ke? Ataupun kalau awak email saya pun tak apa. Boleh. Okay, boleh. Okay, awak email saya, lepas tu awak hantarkan kod tu, katalah yang ni kan, kod awak tu, awak hantar yang .cpp saja, yang tu awak attachkan dalam email tu. Yang lain-lain tu tak payah, yang .cpp saja. Nanti saya tengok. Okay. Okay, doktor. Terima kasih.
Okey, terima kasih semua. Okey, jumpa lagi minggu depan dekat kelas. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doktor nak tanya sikit. Yep. Untuk kes tadi kan, kena terkata kalau A kecil kena letak bawah kes A besar tu. Kalau untuk A minus, A plus pun kena letak bawah A tu ke macam mana? Oh, jap. Sorry. Untuk tu switch score, score ke? Ini ke? Oh, kan. Multiple selection. Yang grade tu. Grade. Yang ni eh? Yang ni ke? Oh, yang ada satu lagi tu eh? Satu lagi. Yalah 72A, 72B. Oh, yang ni kot. Yang ni. Aha. Okay. Kalau letak case, kalau nak letak A plus, A minus pun buat macam case A kecil tu lah. Betul? Jadi kalau okay, ada okay, faham. Ada kalau sebenarnya dia tak ada limit eh. Awak nak letak, awak nak tambah benda-benda lain pun tak apa. Eh? Macam ni A plus, A minus. Kalau A kecil pun boleh. Sebab apa? Sebab selagi dia tak jumpa break, selagi tu kes ni akan dianggap sebagai satu kes yang sama. Eh? Once jumpa break, dia akan terpisah. Eh? Jadi break ni ada dua fungsi lah. Pertama sekali break ni dia akan macam dalam nota tu, dia akan tamatkan program ni bila jumpa break. Satu lagi adalah dia pecahkan kes ni kepada grup yang berlainan. Jadinya yang ni ada dua ni, ni adalah satu grup. Maksudnya kalau masukkan B besar atau B kecil, awak akan dapat congratulation good. Eh, kalau C besar dengan C kecil, dia akan dapat please try again. Yang ni, semua ni akan dapat congratulation excellent. Selagi mana tak ada break. Okay. Pasti doktor, variable dia boleh tukar juga. Terima kasih, doktor. Sama. Okay, sorry. Soalan yang tadi, apa? Variable dia boleh tukar. Kalau kan kita buat A plus dengan A minus kan? Dia punya variable kena tukar juga. Betul, betul, betul. Kan? Sebabnya A plus ni, kena sorry. Kena tukar juga. Kan? Sebab, sebab char ni dia grade. Sorry, grade adalah char, karakter. So, ni tak boleh. Betul. Kan? Dia kena satu karakter sahaja. Kalau lebih, kena jadi string. Kan? Kita boleh try. Sekejap eh. Saya cuba. Saya buat C. Okay, saya nak buat string. Which means saya kena tambah string dekat atas ni. Saya tak pernah cuba. Mungkin, atau kalau pernah pun saya tak ingat. String. Okay, please type your grade. Grade. Okay, case. Kalau macam ni, A plus A minus, kita kena sebabkan dia string, kita kena gunakan double quote. Okay, kita tengok boleh pakai ke tak. Contoh je lah yang ni. Okay, yang ni pun sama, kita kena guna B plus, sorry, B ya, dan small b, ini pun sama, C, small c. Okay, kita try. Not integer. Kenapa eh? Sepatutnya betul dah saya rasa. Please type your grade. Itulah, dia kena guna integer kan? Saya pun tak ingat. Okay. Kalau saya ingat saya, satu cara apa yang orang buat, dia convert gunakan table. Jadi saya fikirlah siapa yang tanya soalan tadi eh. Nanti saya fikir macam mana. Kalau kita ada lebih daripada satu karakter kan. Maksudnya A plus A minus. Sebab kalau guna string tak boleh. Yeah, expect kita gunakan integer. Tapi kalau gunakan karakter boleh. Kan. Jadi kita guna karakter tak ada masalah. String tak boleh. Okay. Nanti saya fikir balik. Nanti kalau apa-apa saya akan update minggu depan.
Okay, itu saja kot. Kalau ada apa-apa soalan lagi kan? Okay, kalau tak ada boleh boleh beri dah. Terima kasih. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor. Thank you, Doktor. Terima kasih, Doktor.